Amin Rabbal Alamin. Okay, so Assalamualaikum and good morning everyone. Morning, Miss. Morning. Good morning, Miss. How's everyone Good morning, doing? Miss. Morning. Morning, Miss. We're doing great. Doing great. Okay, that's good. Right, so how was the carnival semalam dengan hari ni? Did you guys went to? Yes, Miss. Best tak? Okay, dapat 10. Back habis, Miss. Duit habis? Back habis. Back Kelihatan habis. awal, Miss. Oh. So yang datang lewat sikit dia punya bag dah habis lah, I see. Tapi ada dapat pamphlet tak? Ke tak dapat juga? Dapat. Ada? Dapat juga lah, ada juga, okay. So walaupun tak dapat bag tapi still dapat pamphlet, okay, that's good. Alright, is it helpful? Adakah dia membantu untuk nampakkan awak punya future? Gitu. Ke masih Yes, macam Miss. ragu-ragu lagi? Yes, okay, that's good. Sukanya saya dengar awak punya respon. Membantu, Okay, so Miss. membantu very good. So saya Menakutkan pun dulu ada. menakutkan pun ada. So benda tu normal je lah. Awak lepas habis matrik nak kena fikir nak pergi mana kan. Okay, so that's normal. Benda tu normal je. Di reject course yang dimahu. It's okay, tak apa. Benda tu normal. Okay, so maybe course itu adalah apa yang awak nak but that is not the best for you sebab tu awak kena reject. Okay, so kita tak tahu benda tu. Alright. So just awak cuba je yang terbaik sekarang ni. Okay, so pastikan dapat result yang okay so that awak boleh pilih course yang awak nak lah. Okay. Alright, so dulu masa saya dekat matrik pun ada juga dia buat carnival pendidikan kerjaya ni. Kiranya nak pergi mana lah kan selepas matrik. So to be honest with you guys, saya masuk matrik, saya tak tahu saya nak apa. Maksudnya saya just nak masuk untuk study dan graduate habis belajar macam tu lah. So I don't really have a specific ambition or a job in my mind ataupun a specific line yang saya nak pergi. Okay, so saya pergi kat booth tu, saya ambil je semua pamphlet, semua barang-barang yang ada kat situ. So balik bilik saya study seorang-seorang. Okay, sebab saya tak tahu saya nak apa, macam tu lah. So kalau awak rasa macam yang saya rasa pun, saya rasa tak ada masalah, okay je. Okay, lama-lama saya jadi orang juga, saya jadi lecturer juga, okay. So kalau awak ada something yang in your mind yang memang awak dah tahu awak nak buat, that is very good. So itu memang bagus lah sebab awak dah nampak awak nak pergi arah mana. Okay. So iya, itu sahaja. Okay. So jangan risau, okay je. Ada masa lagi ni untuk study, untuk dapat result yang okay dan course yang awak nak. Okay, so jom. Let's continue our class today. Okay, so saya nak masuk chapter 8.1. So 8.1 adalah limit. Okay, so my favorite question, what is limit? Ataupun what have you learned throughout 8.1 limit? Cuba respond. Unmute your mic and WhatsApp chat dekat messages pun okay juga. Apa yang awak dah belajar? When a function approaches a number, Okay. yeah. Oh, itu dia punya maksud. Limit ke? Oh, okay. Alright. So when a function approaches a number, okay. So that is actually the y part. Okay. Tapi dia ada something before tu. Okay. Maksudnya you are focusing on the function approaching a number as a value of x is approaching a certain number. Okay. So dia mesti datang daripada x dulu. Okay. So maksudnya contohlah awak ada let's say a function fx equals to x plus 1. Example. Okay, so limit ni dia nak fokuskan bila let's say saya bagi example, kita nak cari limit x approaching 0. Kejap guys. Is it there? Dia lambat juga. Okay. Okay, so I continue. Right, so x equals to x. Okay, and then kita nak cari let's say limit of x approach 0. So we are focusing on bila x ni datang menghampiri kosong, fx ni datang menghampiri negatif. Okay,
So, itu adalah kita punya fokus sebenarnya apa yang kita nak cari. Okay, so itu adalah maksud limit juga. As x approach a certain number, what does the value of as x approaches to ataupun nilai y kita approach kepada nilai apa. Okay, so itu adalah maksud limit. Okay, so overall in 8.1, apa yang awak belajar? Properties of limit. A limit exists. Properties of limit. Okay, so saya dengar dua. So kita belajar properties and then existence of limit. Kejap guys, kejap. Pause sebentar. Okay, jom sambung. Sorry, ada iklan kejap. Okay, so ada properties, ada existence of limit. Okay, so Fatin cakap dekat message, ada one side limit. Apa lagi? Three What else do methods you to learn? solve a limit. 3 methods to solve. Ada 3? Apakah 3 tu? Substitution method, Substitution. factorization method, and multiplication of conjugate. Conjugate. Okay, betul. So ada 3 methods. So the first one, sub. And then second is factorize. And then the last one is conjugate. Okay, lagi. Ada lagi tak? Saya rasa ada lagi 2. There are another 2 things that you learn. Infinite limit. Okay, exactly. Another one. Limit at infinity. Exactly. Okay, so awak belajar properties, existence of limit, one side limit. There are 3 methods to solve limit. Infinity. Okay, so these are basically on the surface lah apa benda yang awak dah belajar. Setiap satu ni awak dah belajar, awak dah tengok video and you have already done the tutorial questions. Okay, so apa yang saya nak fokus kat sini? Okay, tak perlu kot. Okay, so kita terus masuk kepada discussion. Okay, but before that, saya nak bagi tahu beberapa perkara. Okay, so let's take a look at this example over here. Okay, so tadi kan kita cakap limit ni sebenarnya adalah limit is actually we are focusing on the value of fx approaching to what number as x approaching to a certain number. Okay, so contoh dalam soalan ni dia minta kita cari, this example dia bagi you need to find the limit of x approaching 0 of this function. Okay, so awak tengok dekat kita punya graph sekarang ni, focus on the graph that we have. So 0 dekat mana? 0 duduk dia dekat sini. Kat tengah-tengah ni. So this is 0. Okay, so kita nak tengok sekarang ni dekat 0 ni ada berapa graph kita. Okay, so maksudnya kita tengok belah kiri and kita tengok belah kanan. So now we have 2 graph approaching that 0 tu. Okay, so one coming from the left. Saya guna warna hijau, this one. Okay, and then another one coming from the right. Let me use purple. This one. Okay, so apa yang kita nak tengok sebenarnya adalah as our x yang daripada kiri, dia daripada negative infinity, kiranya menghampiri x equals to 0. Okay, so this is 0. Hujung sekali tadi adalah negative infinity. Dia datang dekat sini. Okay, so that is the kiranya bukan property. So itu adalah
the perjalanan of X. So X tu datang daripada kiri, datang daripada sini. Apa yang awak nak cari adalah you want to find what is the value of Y when X is equals to 0. Okay. So bila X kosong dekat sini, Y kita adalah 1. Okay. So itu adalah yang daripada kiri. So saya tulis dekat sini. So coming from the left, the purple tu, so dia daripada kanan, daripada positive infinity, dia datang very close to 0. Okay, so daripada kanan sekali, it comes closer and closer sangat to 0. Okay, so dekat sini, awak boleh tengok nilai yang sangat-sangat hampir dengan X sama dengan kosong. Okay, yang ada pada graf awak adalah Y equals to 1. Okay, so saya tulis dekat belah kanan pula. So 0 positive, dia datang dekat 1. Okay, so itu sebenarnya adalah konsep limit. So kita nak tengok daripada kiri, dia datang dekat X. Daripada kanan, dia datang dekat X. Apa nilai dia yang kita jumpa dekat situ? Okay, so based on this statement over here, do you guys think that the limit is exist or not exist? The limit exists. Exists. Exist, okay, exactly. So existence of limit adalah when the left limit is equal to the right limit. Okay, so this is the left limit, you get 1. Okay, the value of Y is 1. And then for the right limit, the value of Y is also 1. Okay, so in other words, bila graf awak tu meet at the same Y point, pada nilai Y yang sama, dia berjumpa pada nilai Y yang sama, itu maksudnya awak punya limit tu exist lah dekat situ. Okay, so saya bagi contoh lain based on my statement tadi tu. Kalau lah contoh dia, kita bagi sekarang ke contoh ni, tak maulah. Okay, saya tak nak bagi sekarang contoh ni. Okay, so saya nak awak buat dulu soalan ni. This one. So I have this weird and complicated looking graph. Okay, don't worry, you don't have to learn how to draw this graph. So graph ni hanya for the purpose of familiarize you guys with the left and also right. Nak jawab soalan A and then awak sambung B, C dengan D dan E juga. Okay, so for A, bila kita tengok dekat ni, dia cakap you need to find the limit of X approaching negative 3. Okay, so saya tanda dulu negative 3 dekat mana. So this is negative 3. Okay, X equal to negative 3 is this one over here. Okay, and then dia cakap dekat situ, dia nak yang negatif, meaning that dia datang daripada kiri. Okay, so fokus awak sekarang, awak dah buat garisan untuk X. So awak tengok dekat situ, graf yang ada di sebelah kiri, negatif 3. Okay, so graf yang ada di sebelah kiri ataupun awak boleh cakap juga graf yang datang daripada sebelah kiri. Benda yang sama juga. Okay, so kita akan tengok graf yang ini. Okay, so this green graph that I highlighted, green line tu. Okay, so apa yang kita nak cari sekarang adalah, so negatif 3 dekat sini, B, C, D and also E. Saya bagi awak masa dalam 2 minit. Okay, so 11:19 berhenti. Kita bincang. Okay, cuba try dulu. Like a few seconds.
Okay, jom kita discuss. Saya potong beberapa saat. Right, so let's discuss question number B. Okay, so soalan B sekarang dia nak limit X approaching -1. So kita tengok X dekat -1. So -1 dekat mana, labelkan dulu. This is -1. Okay, yang ini -1. Okay, so sekarang ni dia kata positif. So kalau positif maksudnya the graph needs to be on the right. Sebelah kanan -1. So graf yang ada di sebelah kanan -1 is this one. Okay, yang saya highlightkan warna biru tua ni. Tak tahu biru ke purple, saya pun tak tahu dah. Okay, and then kita nak tengok sekarang ni, bila kita punya nilai X -1 pada graf itu, okay, so this is the graph that we will be using, right? So -1 bawa naik atas, berhenti bila awak jumpa graf. So awak kena cari nilai Y dekat sini berapa. So bawa pergi ke arah Y axis. So your value of Y is 1. Okay, so betul tak jawapan awak? Check dengan saya. So sepatutnya dapat 1. Okay, so what about C dengan D punya jawapan? Cuba bagi tahu. What is the answer for C and also D? C is equals to 0 C is 0, okay. and D is 2. D is 2. Okay, orang lain dapat jawapan sama tak? Ya, Yes. sama. Sama, Miss. Alright. Oh, okay. Nice one. Okay, so jom kita check. So saya nak explain, alright. So jawapan yang sama, betul. Okay. Alright, so kita nak X approach 2. Okay, so X approach 2 is this one. Okay, and then it is coming from the left. Okay, so saya buat satu-satu sama teknik macam tadi. So 2 dekat sini. Okay, and then you are focusing on the graph that is on the left of this 2, which is this one. Okay, so kena pilih graph yang betul yang datang daripada kiri. Okay, sebab dia kata dia nak negatif. Okay, so awak kena cari nilai bila X sama dengan 2. This is 2 and then this is your graph. Okay, so awak kena tengok Y awak berapa. So Y awak dapat kosong dekat sini. Okay, so this one betul. Right, and then this one pun betul juga. Sama juga. So kita nak for positive maksudnya ni lah. Okay, yang coming from the right. Okay, tengok berapa nilai dia, dapat 2. Okay, so last one, E. What is your answer? 2. 2, exactly, betul. Okay, so jawapan untuk E adalah 2. Okay, sebab apa jawapan ni 2? Sebab X approach 0, 0 adalah the Y axis itself. Sekejap ni, warna apa nak pakai? Okay, so this is 0. The Y axis is 0, right? Okay, yang ni. Okay, and then kalau tengok dekat situ, awak ada satu line of graph, this one, yang it doesn't stop dekat sini. It doesn't stop pada X equal to 0 kat sini. Okay, so actually you don't have to consider graph ni datang daripada kiri ataupun daripada kanan sebab dia bertemu dekat titik yang sama juga. Okay, meaning that what I am trying to say is for question E ni, nilai dia akan sama juga dengan kalau saya cakap limit X approach 0 from the right. Nilai yang sama, maksudnya nilai dia adalah nilai sebenar limit kita. Dia adalah limit X approach 0, tak kisahlah daripada kiri ke kanan. So dia benda yang sama. Okay, so from the left sama dengan from the right, meaning that dia adalah limit X approach 0. So jawapannya adalah 2, dia betul. Okay, so saya nak bagi extra question dekat awak. Okay, so antara banyak-banyak nilai X yang kita ada sekarang ni, so I have -4, -3, -2, -1. I have 0 dekat sini. 1, 2, 3 and 4. Which of these numbers that I circled adalah
exist. Bukan exist, maksudnya limit exist dekat that point of x. Boleh faham tak soalan saya? Okay, so antara banyak-banyak yang saya bulatkan dekat sini, mana x yang exist limit dia? Boleh faham ke Negative soalan saya? 1 and 4. Negative 1 and 4. Okay, so negative 1 and 4. 4. There are 4 more. Cuba fikir. Dekat mana yang limit dia exist? Tak pun cuba fikir. Apa maksud exist limit? Limit exist ni apa maksud dia sebenarnya? Nilai apa yang sama? Negative cuba. 4, Lagi negative 4 kita 2, 0, Negative 4, negative 2, 0. and 3. Betul? Exactly. Okay. So negative 4 exists, limit exists. Negative 2 limit exists. 0 limit exists. 3 pun limit exists. Okay. So Nick nak cuba tak explain kenapa? Because if we are approaching from the left and we are approaching from the right value, dia masih sama. Dia punya Y masih sama kan? Yeah. Okay, exactly. Betul. Alright, so kan kita tahu, we know that the definition of existence of limit is when x approach from the left. Okay, let's say kat sini kan. So saya pecahkan dia. Let me draw a line dekat sini. Tak nampak lah line ni. Orange one. Okay, so saya draw line dekat sini, negative 1. Okay, so I split this line into 2 parts. Okay, so coming from the left and coming from the right. Okay, so you know that the definition is, the definition is when the left limit is equal to the right limit. Maksudnya nilai Y dia mesti sama. Okay, so awak tengok apa yang saya lukis ni, dia bertemu pada satu nilai Y kan. Nilai Y dia adalah nilai Y yang sama. So dia ada somewhere dekat sini lah nilai Y dia. Maybe 1.5. Okay, so that's why dia adalah exist dekat situ. That's why limit tu exist dekat situ. Okay, sebab dia nilai Y dia tu nilai Y yang sama yang kita jumpa. Okay, kalau lah contohnya saya tambah satu nilai dekat tengah-tengah ni. Let's say I put this one over here, I put 1.5. Negative 1.5. Okay. No, it's not negative 1. Let's say dekat sini, the blue one. Okay, so saya letak nilai dia adalah negative 3.5. Okay, so do you guys think that the limit is exist at negative 3.5? Exist ke tak exist pada negative 3.5? Exist. Exist. Okay, so saya nak tanya orang lain pula. Selain daripada Nick. What do you guys think? Wujud ke tak wujud? Betul tak limit to exist at this point? Negative 3.5. Cepat. Siapa cakap yes? Cuba angkat tangan. Okay, lagi. Alif seorang. Tadi Nick, Joyce, Audrey. Okay, so ada ramai. Alright, okay. Siapa yang tak tahu? Cuba angkat tangan. Siapa yang tidak tahu? Ke macam tak faham? Benda ni cakap ni. Okay, so ada juga yang angkat tangan. Berapa orang? Okay, so let me explain it back to you. Okay, so untuk negative 3.5, nilai dia, bukan nilai dia. Exist tu sorry guys, tidak Okay, so dekat negative 3.5, at this value, betul lah limit tu exist dekat nilai ni. Okay, sebab apa? Mesti saya tuliskan dekat awak. So, kita tahu, we know that existence of limit maksudnya left hand limit, dia mesti sama dengan right hand limit. Okay, so apa maksud left hand limit? So, left hand limit maksudnya, saya tulis kat sini, limit x approach negative 1.5, negative 3.5. Negative 3.5, apakah function dia? Y. Okay, so dia mesti sama dengan, this is negative, limit x 0.5 from the
I 0.5 contoh. Okay, boleh cari tak what is the value for this one? The one yang saya highlight kalau hijau ni, what is the value? Kita dapat dia 1.5 kan? Okay, so I get this one 1.5. Okay, and then for the one yang datang daripada kiri, datang daripada kanan. So datang daripada kanan adalah this one, graf ini. Okay, so dia datang daripada kanan, dia berhenti dekat sini. So kita tengok nilai Y berapa, dapat sama juga 1.5. So dapat benda yang sama. Okay, so that's why lah saya cakap limit exist dekat that point. Saya rasa saya macam makin berbelit-belitkan saya punya explanation. Okay, boleh faham tak saya punya explanation on this one? Kenapa limit to exist dekat point negative 4, dekat point negative 3.5, negative 2, negative 1, 0, 3 and 4. Can you guys understand why is it exist at that point? Faham, Miss. Yes, Miss. Ya, faham, Miss. Boleh. Okay. Okay, so ada lagi tak yang tak faham? Saya takut ada yang tak faham, dia macam tak clear sangat. Okay, so if let's say awak still having problems in understanding this concept, please let me know nanti, okay? If you don't want to ask right now, okay? Sebab saya nak kena sambung dah sekarang ni. So nanti awak tanya lagi sekali. PM saya, alright? So I will gladly explain it to you. Jangan risau, saya suka dia explain kat student. Okay, so that's it for this example. Alright, so jom kita continue. Okay, so tadi saya dah buat kelas dengan H32. Saya punya aim adalah nak habiskan 8.1 hari ini, tapi based on my previous experience, yang tadi punya kelas, dia tak sempat habis lah. So, saya akan stop before infinite limit. Okay, so maksudnya kita hanya sampai soalan nombor berapa tadi? Kecuali 9 dengan 10 kot. Okay, sampai nombor 8. Okay, right, so jom. Soalan nombor 3. Saya terus lompat soalan nombor 3 sebab tak ada orang hantar jawapan nombor 2 kat saya. Okay, so let's just continue to number 3. Okay, so number 3, soalan dia cakap evaluate the following limits. So 3B, Angel yang buat. Okay, so this one, dalam limit, dia punya the first ever thing yang awak mesti buat kalau awak ada this kind of question, soalan macam ni. Okay, so awak mesti try untuk substitute value dulu. Just directly substitute je. Okay, so bila kita try directly substitute, you will be getting 0 over 0. Awak akan dapat 0 per 0. Okay, tapi 0 per 0 tak boleh. You cannot divide something with 0. Dekat bawah ni tak boleh. Salah. Okay, so apa yang awak kena buat bila awak ada 0 over 0 punya case. Okay, so this is where datangnya lagi dua cara, iaitu sama ada you use factorization or conjugate. Factorize or conjugate. Okay, so antara dua cara ni, factorize biasanya soalan yang tidak melibatkan set. Okay, which comes to conjugate hanya untuk soalan yang melibatkan set. Okay, so awak akan guna conjugate kalau awak jumpa square root sahaja. Kalau selain daripada square root, memang terus boleh try buat factorize. Okay, so let's take a look at this question. Okay, so kalau ikutkan dalam video, awak tak boleh tulis macam ni tau. You cannot write this one down. So yang ini, it's gonna tell you the method that you need to do in order to find the answer, in order to find the limit. Tapi awak tak boleh tulis dia. Sebab this is incorrect. Okay, tak boleh. Okay, so bila awak dah tulis, let's say awak padam je. Just erase it. Padam sahaja. Settle. Okay, so jom. Kita tengok dekat sini. Macam mana kita nak buat soalan ni. Alright, so as simple as awak cari an expression yang boleh awak factorizekan. Okay, so the denominator adalah dalam bentuk kuadratik. So quadratic, it can be factorized. Okay, so you get x minus 4 and x plus 3. Okay, and then dekat atas ni pun, okay, so let's say contohlah kalau awak macam buat yang bahagian bawah saja. Okay, so macam kalau awak buat ni, so dia buat bahagian bawah dulu. Okay, so bila buat macam ni, awak still tak boleh nak cancel out kan anything. Okay, so the idea of using factorize or conjugate adalah sebab awak nak cancel something out. You want to cancel out. Okay, so kalau tak boleh nak cancel out, then tak ada apa-apa perubahan yang awak boleh buat. Okay, sebab kita nak cancel tu, sebab kita tak nak ada kosong dekat bahagian bawah. Kita nak cancel benda tu. Right, so
kat bawah ni dah settle, tapi kat bahagian atas ni, is there anything that we can do in order for us to cancel something? Okay, so ada, which is you factor out the -2 keluar, which will give you -4 plus X. Okay, so -4 plus X adalah benda yang sama macam this one. So X minus 4 is equals to -4 plus X. Just that the arrangement sahaja berbeza. Okay, and then bila dah cancel out, lepas tu terus masukkan nilai dan dapat jawapan. Okay, settled. So yang ni betul lah jawapan dia -2/7. Okay, but there is something that is lacking in this dalam kerja. Boleh tak nak teka apa? Ada something yang kurang dekat sini. Anyone wants to try? Apa yang kurang tu? Cuba fikir dulu, jadi saya jawab kalau awak tak ada idea. Limit. Okay, exactly. So, the word limit, okay, so dia mesti ada selagi mana awak tak substitute the value of X. Okay, so dekat sini masih ada X, dekat sini masih ada X, this one over here pun still ada X. So, dekat setiap line yang saya bulatkan tu, dia mesti ada this limit X approach for. Mesti ada dekat sini mesti ada, dekat sini pun mesti ada juga. Okay, so bila dah substitute X equals to 4, once you substitute this value, then awak dah tak perlu dah nak tulis the perkataan limit tu. Okay, so yang lain semua dah betul dah. Ini sahaja. Nanti kena tambah kat sini. Alright, tambahkan lagi. Okay, Angel, okay ke? Okay. Yes. Okay, good. Alright. Okay. Alright, so kenapa saya fokuskan dekat awak punya writing, penulisan, sebab chapter 8 adalah chapter yang type of question yang mungkin akan ada. Itu bukan dalam bentuk objektif. The only tahun yang ada objektif question adalah last session. Sebab time tu memang kita total online classes, okay. So awak memang saya rasa subjektif lah. So bila subjektif, kita perlu fokus kepada kita punya penulisan. You need to be very careful, very berhati-hatilah dalam menulis dengan cara yang betul. Okay, so cara yang betul kena ada this limit dekat setiap satu ni. Let's say awak tak ada limit, okay, tapi jawapan akhir awak betul. So kalau saya, if I am the examiner, saya mungkin akan tolak 1 markah. Okay, sebab dia kurang tepat, lebih kurang. Walaupun jawapan betul, okay, tapi kat sini dia kurang tepat. So, kena tambah lagi. Okay, so, kalau saya tolak 1 markah lah. Alright, okay, so that is for question 3B. Okay, so jom saya sambung. 3C pula. Okay, so 3C, sebentar ya. Okay, so ST yang buat soalan ni. So, kita ada X cube plus 8. Kita potong pula kat atas ni. This is X cube. Okay, and then plus 8. Okay, sekejap ya. Asti, macam mana awak dapat this one? How do you get this one? Saya pun nak tanya tadi. Asti Suzanne. Kan tu, kotak kan. Okay, let's say awak kat tempat lain. Okay, so jawapan ni betul. Tapi saya tertanya-tanya dekat mana awak dapat je. Bukanlah macam tu, macam ni. Kau patut sabar. Okay, so this one is correct. Betul, memang tak salah. Sangat-sangat tepat this one. Okay, cumanya you need to show how do you get this expression. Awak mesti tunjuk macam mana awak boleh dapat expression ni. Okay, sebab if you think logic, there is no way awak boleh tiba-tiba keluarkan ini dengan ini daripada sini just by using your head. Okay, so awak bayangkan dalam kepala pasal awak pecahkan dia. Okay, even for quadratic pun kita susah kadang-kadang untuk factorizekan dia keluar. So cubic apatah lagi. Okay, so you need to show me how do you get this one. Okay, you need to show.
Okay, tapi betul. Alright, so daripada sini, apa yang kita boleh buat? Kita cancel out. So cancel out, dapatlah this one. So ni jawapan akhir dia, betul. 12. Okay, so ada certain case, saya jumpa dekat dalam soalan 7.2 kot asymptotes. Soalan tu soalan melibatkan conjugate, tak silap saya. Saya rasa lah, dia conjugate. So bila saya dah try conjugate, dia still dapat 0/0 juga. Okay, maksudnya dekat atas ni, asal-asal kan memang kita dapat 0/0 kan. Okay, so bila saya dah settle conjugate sampai bawah, so I try to substitute back the limit and then saya dapat 0/0 lagi. So apa yang saya kena buat? Saya kena sambung pula buat factorize. Okay, so it depends on the question. Selagi mana awak jumpa this case, 0/0, selagi itulah awak kena fikir sama ada awak nak kena guna conjugate ataupun awak nak kena guna factorize. Ya, tapi jaranglah soalan keluar macam tu. Dia kadang-kadang sahaja. Okay, so itu sahaja. No question. Okay, so just let's continue. So soalan yang last for question 3. Okay, so 3D. So soalan ni, okay, so kita dah nampak we have a square root dekat situ. Okay, so but before that, okay, so jangan terpedaya dengan adanya square root. Okay, contohlah awak ada soalan macam ni. Let's say you have a question limit x approach 0. Awak ada square root of x over x minus 1. Contoh, awak ada soalan macam ni. Okay, tapi awak teringat kata-kata saya. Miss kata kalau ada set terus buat conjugate. Conjugate terus. Okay, tapi awak lupa satu benda. The first ever thing that you need to do when you have question involving limit adalah untuk try substitute. Direct substitute. Okay, so direct substitute nilai x masuk dalam ni, awak akan dapat kosong per negatif 1. So tak ada masalah untuk awak solvekan. Dia bukan case 0/0. Okay, so ini contoh. Alright, so kalau yang dekat sini, soalan ini, dia memang obviously adalah 0/0. Okay, so dah tak perlu tulis, padam balik. Dapatlah macam ni. Okay, so and kita ada set. So bila ada set, bolehlah kita darabkan dengan conjugate. So there are two conjugates that you can write. So this is the first conjugate. Maksudnya awak tukar dia punya symbol dekat sini. Okay, and then another conjugate yang awak boleh guna is you change the symbol in front of the set. Okay, so kat sini adalah plus, so awak boleh tukar dia jadi minus. Okay, so kawan awak dia tukar the sign pada the constant negative 2 tu. Okay, so tak kisah mana-mana. Awak tukar yang depan boleh, yang belakang pun boleh, tak ada masalah. Okay, sebab our focus, kita punya aim adalah kita nak hilangkan set yang dekat sini nanti. Okay, asalkan dihilang, tak ada masalah. Okay, alright. So, jom kita tengok dekat sini. Okay, so contohlah kalau ada markah, multiplying conjugate will be 1 mark. Okay, and then, okay, so simplify bahagian atas, awak akan dapat H. Right, so you need to remember that for your denominator, jangan expand. Okay, you don't have to expand your denominator. Don't expand. Tak ada beza pula. Merah. Okay, so kita jangan expand yang dekat bahagian denominator tu. Okay, so awak kena ikutlah. Kalau, contohlah, if, macam ayat dia. Okay, so awak ambil conjugate. This conjugate is coming daripada numerator kan? So bila dia datang daripada numerator, awak jangan expand denominator. Okay, tapi kalau this conjugate is coming from the denominator, then awak jangan expand awak punya numerator. So dia terbalik. Okay, so yang penting awak jangan expand sahaja. Okay, so awak hanya expand bahagian yang ini dan conjugate dia je. Okay, kalau dia duduk dekat denominator, awak expand bahagian conjugate, dia punya expression dekat sini dengan conjugate dia dekat sebelah kanan ini sahaja. Okay, sebab apa? Sebab apa kita jangan expand this one yang dekat bawah ni adalah sebab nanti kita nak cancel outkan dia dengan something. Okay, so kalau awak dah expand siap-siap, nanti awak tak nampak apa yang awak boleh cancel out. So awak kena factorizekan dia semula. Okay, so bila dekat sini kawan awak dia tak expand, so memang kita boleh nampak terus. Oh, H boleh potong dengan H.
Okay, kalau let's say lah dia expand dekat sini. Okay, maksudnya kawan awak expand dekat sini dengan dekat sini. Okay, so it's gonna give us not really hard time lah. Mungkin akan susah sikit lah untuk kita cari apa yang sebenarnya kita boleh cancel out. Okay, so settle dekat situ. Jawapan akhir, betul. Okay, kejap saya bagi markah darab conjugate 1 markah. Expand 1 markah. Cancelling out 1 markah. Substitution 1 markah. Jawapan akhir 1 markah. Tapi saya nak tolak 1 markah. Sebab apa? Why am I eliminating 1 mark? Kenapa saya buang 1 markah? Sebab tak ada limit. Okay, so limit tu penting. Right? So awak kena limit sampailah. Ini kena tulis, this one kena tulis, this one kena tulis. Selagi mana awak ada unknown, selagi mana awak ada variable dalam awak punya function, selagi tu awak kena buat limit. Okay, so dah tak ada limit kat sini, dah substitute dan tak perlulah. Okay, so that is all for question 3D. Okay, semua orang okay ke? Okay, Miss. Okay, good. Okay, Miss. Okay, so jom. Awak ada kelas ke lepas ni? Do you guys have class tidak after ada. this? Tak ada Okay, so awak tak ada tapi saya ada. So saya habiskan kelas awak dalam pukul. So jom. Question number 4 dengan question number 6. Let's take a look. Okay, so question number 4 dia bagi kita if limit x approach 4, then you have a need to find this one. You need to find limit x approach 4 of x ni dia bukan seorang-seorang. Dia ada negative 5, dia ada x, dia ada negative 2. Okay, so the idea of this question is for you to just have this one sahaja sebagai subjek awak. So awak kena hilangkan this negative 5 and also x negative 2. X minus 2. Okay, so bila tengok dekat sini, kawan awak punya first step, betul tak? So daripada sini, dia terus pergi sini. Okay, so dia letak limit tu pada setiap numerator and also denominator. So dekat atas ada, dekat bawah pun ada. Okay, so daripada sini, okay, so kawan awak substitute the value of x. Okay, saya tengok bahagian denominator dulu. So untuk denominator, okay, so kita ada x minus 2. So awak boleh terus je substitutekan 4 masuk ke dalam yang ini. So you will get 4 minus 2. Okay, so this one dah betul. Okay, and then untuk yang numerator kita pula, okay, so numerator kita, so kita ada perkataan limit dekat sini and we have a function yang kita tak tahu apa-apa pasal function tu. We don't have any information about that function. Okay, so what can you do in this question is you need to use properties of limit. So setiap satu daripada term yang dalam bracket tu awak kena bagi dia limit. Okay, so maksudnya daripada sini kita akan dapat limit x approach 4 fx. Okay, and then minus 5. Okay, so minus 5 ni saya dah tak tulis perkataan limit sebab saya tahu, I know that bila limit constant, so dia dapat constant juga. So dapat negative 5 je. So saya tak tulis dah. Okay, so dekat belah bawah ni tadi saya ada this value. Okay, so saya dapat 2 dekat situ. I get 2 over here which is equals to 1. So kita boleh aim sekarang, kita nak cari yang ini. This is what we want to find. Okay, so awak anggaplah the one yang saya highlight tu, dia macam satu unknown, y. Okay, so how to get y? It is as simple as hilangkan yang ini ke sebelah and then bawa ni ke sebelah sini. Dapatlah jawapannya. Okay, so dekat sini, Alif kurang tepat sikit cara penulisan awak ni. Okay, so you left the word limit x approach 4. Benda ni wajib ada sebab soalan bukan nak kita cari fx. Okay, so soalan nak awak cari limit x approach 4 dapat berapa fx kita? Okay, jawapan dia adalah 7. Okay, so nanti betulkan balik cara penulisan awak.
Right? So dekat sini dah betul, tambahkan bracket sahaja over here and over here. Okay, so dekat sini pun dah betul, dekat atas ni sahaja, betulkan balik. So apa yang tertinggal hanyalah perkataan limit sahaja dekat yang ini. Ya, saya guna warna lain lah. Warna orange. So dekat sini, tak ada beza. 0. Okay, so ni, this one. Tambah je perkataan limit. X approach 4. Okay, so tambah kat sini juga, tambah dekat sini juga. Itu sahaja yang awak perlu betulkan. Ya. Okay, Alif, okay kah? Boleh faham semua orang? Okay, Miss. Okay. Okay, good. Alright, so jom. Last one. Question number 6. Okay, so let's hope I sempat explain soalan ni dekat awak. Okay, saya besarkan sikit. So, a function. Okay, so this is what we call as a P. So you have a different function at different x ataupun domain ataupun range lah. Okay, so dia minta kita evaluate the limit at approach 1 if exists. Okay, so dia dah sebut dekat situ if exists. So existence of limit, ingat balik the definition. Saya rasa right now awak dah memang dah boleh tertanam. Right. Okay, so familiar with the concept of the graph. So tak perlu pun nak buat number line bila awak dah sebenarnya. Okay, so tapi saya nak buat juga this number line for you. So I draw a number line, okay, and then the involved x is just satu je. Okay, and then we have A over here, we have B, and then lastly we have C. Okay, so saya lukis A dulu. So A adalah graf yang datang daripada kiri pergi sampai 1. So daripada 1 dia akan pergi ke belakang. This is A. Okay, and then for the purple one dia adalah x equals to 1. Okay, so maksudnya dia exactly dekat sini. This is B. Okay, and then another one C. C adalah graf yang daripada 1 pergi ke kanan. Right, jadi maksudnya pergi ke arah positive infinity. That is for C. Okay, so apa kepentingan graf ni? Sebab dia sebenarnya lagi nampak dekat awak. It helps you to identify graf mana yang datang daripada kiri, graf mana yang datang daripada kanan. Okay, so jom kita tengok satu-satu. Okay, so first kawan awak cari dulu the left limit. This is the left limit. Okay, so daripada sini kita tengok apa graf yang kita ada. So 1 daripada kiri, maksudnya this is 1 yang datang daripada kiri adalah graf warna biru. So kita akan substitutekan graf warna biru masuk ke dalam ini. So dapatlah x plus 1. This one. Betul. Okay, and then macam mana nak cari nilai dia? As simple as direct substitution. Terus dapat 2. Okay, so next one kawan awak buat right limit pula. Okay, so right limit maksudnya kita tengok dekat nilai 1, look at the value of 1. Okay, this is 1. And then what is the graph yang ada dekat sebelah kanan? Jawapan dia adalah C. Okay, so we are using the green graph which is 2 minus x. This one. Substitute je masuk. Okay, and then terus dapat nilai sama dengan 1. This one sama dengan 2. Okay, so bila tengok dekat sini, yang belah kiri tak sama dengan yang belah kanan. Okay, so maksudnya kalau lah awak lukis graf, contoh saya lukis graf. Okay, so x plus 1 maybe dekat sini. Okay, so contohlah ni graf dia. Ini warna biru. Minta maaf. So guys, adalah 3 minit. Color is blue. Okay, and then for the green graph adalah 2 minus x. So 2 minus x is probably here. Kat situ. Contoh. Okay, so nilai yang awak dapat dekat sini adalah 2. Okay, and then dekat sini awak dapat 1. So dia tidak bertemu. Okay, kalau awak perasan, ni dekat bawah, yang ini dekat atas. So they don't meet each other dekat situ. Okay, so bila dia tidak bertemu,
Okay, so that's why lah kita panggil dia limit tak exist dekat point itu. Okay, so this point adalah point 1. Okay, so this is the conclusion yang kawan awak buat. Okay, so biasakan diri awak walaupun soalan tak tanya kenapa. Okay, so soalan hanya tanya evaluate the limit as exist. Okay, so dia tak cakap give your reason. Why is it not exist? Why is it exist? Okay, tapi saya nak awak biasakan diri untuk bagi alasan setiap kali. Okay, so since limit x from the left is not equal to limit from the right, then limit tak exist. Okay, so itu sahaja untuk soalan nombor 6. Semua orang okey ke? Ada soalan ke? Okay, Miss. Okay. Okay, Miss. Alright, okay. So I think we need to stop here. Dah 11:54. I have a class right after this. Okay, so we will be meeting tomorrow morning pukul 7 sampai 8. Okay, so ada Google Meet kan. So esok tak silap saya ada 2 kelas dengan awak. 7 sampai 8, lagi satu pukul berapa? 9 to 10. 9 sampai 10. 9 to 10. 9 sampai 10. Okay, so 7 sampai apa yang saya lupa. Infinite limit. Dengan limits to infinity. Okay, so I target untuk discuss tu just for a half an hour. Okay, and then for another half an hour, kita nak masuk 7.2. Saya jawab. Okay, so nanti kelas yang pukul 9 tu kita buat tutorial question sama-sama. Okay, alright, so I think that's all for today. Alright, insyaAllah. 7 to 8. 7 to 8 kan the Google Meet. Google Meet kan? It's supposed to be online, tapi sebelum ni Miss cakap BT. Betul. So yang itu dah tak applicable tak? Oh, okay. Yang So dekat it's BT GM pukul 7 sampai 7 8 to tu 8. is no longer. Iya. Okay, Miss. Betul, exactly. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Miss. You, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you. Bye. Okay. Bye. Saya dengar ujung je. Miss. Tak apa, okay je. Macam mana boleh lupa? Apa pula? Tak apalah, Miss. Miss tanda je lah. Saya sudah baca. Nanti saya komen kat awak je. Saya sudah hantar dekat WhatsApp, Miss. Nah, okay. Alright. Sorry, Miss. Alright, okay, Sorry, bye. sorry. Bye.